Dalam kan skuter tu baba dengan mama yang naik. Budak yang request nak bawa tu tak naik pun. With you I can be sad, with you just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear with you. Assalamualaikum, selamat pagi. The breeze walk pagi ni. Masa 25 Disember, hari Christmas. Di Eco Gardens, Eco World. Pagi ni mendung sikit. Sambung jalan. Banyak duduk. Ni sini. Ni banyak. Sebelah kaki ni sini. Kaki kiri. Ha, kaki kanan boleh situ. Ni seorang lagi buat. Berjaya naik, berjaya turun tak? Turun tak? Kan plan? Macam tu. No. Bawa skuter, kimaknya naik.
Pelan-pelan. Pegang tali tu. Pegang, pegang. Ha. Ha, sengit. Pegang tali atas. Pijak sini. Ha. Lagi. Lepas tu pijak sini. Come on. Kakak, naik. Ha, masuk dalam tu. Pegang atas dia tu. Ni atas lagi. Kakak boleh lah naik atas tu kakak. Tak nak suruh kakak pendek. Boleh lah, pendek sikit tu. Kita habis walk. Baru nak breakfast. Itu apa? Okay lah. Until the next video. Assalamualaikum. Bye.